Sejak kecil lagi, aku bercita-cita untuk mengembara dan melihat dunia ini. Bagiku, hidup tanpa keluar dan melihat keindahan dunia ciptaan Tuhan ini adalah hidup yang sia-sia. Dan apabila aku menjadi seorang dewasa, aku merealisasikan impianku sejak kecil itu. Aku berjaya mengumpulkan kekuatan untuk meninggalkan segala-galanya, keluar dari rutin dan keselesaan hidupku dan hidup sebagai seorang pengembara. Berseorangan tanpa ditemani sesiapa. Aku hidup di jalanan, mencari pengalaman hidup dan melihat dunia ini daripada pandangan seorang pengembara. Kali ini, aku merentas ke dunia Arktik untuk melihat sendiri fenomena alam yang terjadi cuma di sana. Aku bukan sahaja kagum melihat keajaiban fenomena alam di situ, tetapi ianya mendekatkan lagi diriku kepada pencipta sekalian alam. Dengan basikal, aku menjelajah. Semuanya bermula 3 tahun yang lepas. Aku meninggalkan segala-galanya. Keluargaku, rakan-rakanku, pekerjaanku dan keluar mengembara. Aku ke Chengdu, China dengan duit yang sedikit. Tiada pengalaman. Aku membeli sebuah basikal dan mengembara berseorangan dengan basikalku itu, tanpa arah tujuan. Aku cuma inginkan pengalaman hidup. Aku ingin menjadi bebas dan membuat kawan baru. Aku mengayuh basikalku sejauh lebih 7,000 kilometer, merentasi tanah tinggi Tibet, gurun Taklamakan dan kawasan pergunungan di Asia Tengah. Pengembaraanku itu telah memberi satu kesan yang kuat di dalam hidupku. Aku ingin terus mengembara, pergi lebih jauh, melihat lebih banyak dan mencari lebih banyak pengalaman. Akhirnya, aku membuat keputusan untuk terus mengembara ke dunia Arktik. Jun 2012. Aku meninggalkan tanah airku dan aku ke Iceland berseorangan dengan basikalku. Aku tiba di Iceland pada tengah malam, tetapi suasananya adalah seperti di siang hari. Musim panas telah pun tiba di sini. Dan pada ketika itu, matahari tidak terbenam selama beberapa minggu. Aku terus memasang basikalku di luar lapangan terbang antarabangsa di Keflavik. Dan setelah hampir 1 jam aku memasang basikalku, aku terus mengayuh keluar dari lapangan terbang tersebut dan melihat suasana di Iceland buat kali pertamanya di dalam hidupku. Masa permulaan pengembaraan saya tu,
saya rasa perasaan saya macam bercampur-campur. Nervous ada, excited pun ada. Saya rasa nervous kerana seperti biasalah, setiap kali bila saya keluar mengembara berseorangan macam ni, saya tak ada buat apa-apa plan pun, just main redah je. Jadi saya tak tahu apa yang ada di depan saya tu, apa bahayanya dan segala halangan yang ada di depan saya. Dan saya rasa excited juga kerana inilah kali pertama saya menjejakkan kaki saya di bumi Eropah. Dan Iceland memang salah satu tempat yang dari dulu lagi saya nak pergi. Aku cuma berhenti seketika untuk berehat di sebuah tempat persinggahan tidak jauh dari lapangan terbang di Keflavik. Aku berasa letih kerana tidak tidur sepanjang malam. Tetapi aku teruskan juga perjalananku kerana aku tidak biasa dengan suasana terang di waktu malam di sini. Dan di dalam perjalananku di hari pertama di Iceland, aku berasa amat kagum melihat pemandangan di kawasan gunung berapi di sini. Aku terasa seperti aku berada di sebuah planet yang lain. Aku kemudiannya meneruskan perjalananku ke Reykjavik, ibu negara Iceland, yang terletak cuma 50 km dari lapangan terbang antarabangsa di Keflavik. Ia adalah sebuah bandar yang kecil dan jumlah penduduknya cuma lebih kurang 120,000 orang sahaja. Aku cuma singgah sementara di situ untuk mendapatkan barang-barang keperluanku termasuk makanan. Setelah aku mendapatkan semua barang-barang keperluanku, aku terus bersiap sedia dan aku mula mengayuh basikalku menuju ke arah utara Iceland. Setelah aku mengayuh cuma lebih kurang 30 km keluar dari bandar Reykjavik, aku meninggalkan jalan raya yang sibuk dengan kenderaan dan mula melalui jalan-jalan yang kecil. Aku dikelilingi kawasan yang luas yang dipenuhi dengan bunga-bunga yang berwarna ungu ini, yang dikenali sebagai bunga lupin Alaska. Aku juga melalui kawasan pergunungan dan lautan Atlantik Utara. Semuanya di bawah langit yang biru. Pengembaraanku kali ini agak berlainan berbanding pengembaraanku yang lepas. Kali ini, aku merekodkan pengembaraanku di dalam bentuk filem. Barang-barang yang aku bawa adalah hampir 2 kali ganda lebih berat berbanding pengembaraanku yang lepas. Antara cabaran dalam pengembaraan saya kali ini adalah barang-barang yang saya bawa bersama saya amat berat. Saya bawa bersama peralatan seperti kemah, sleeping bag, peralatan memasak dan sebagainya. Tapi yang paling berat sekali ialah barang-barang seperti laptop, barang-barang kamera, tripod, monopod, glide cam dan solar panel. Semua sekali termasuk bekalan makanan semua adalah lebih kurang 60 kg. Aku cuma mengayuh perlahan-lahan dan berhenti setiap beberapa kilometer untuk menikmati pemandangan yang indah di bumi Iceland ini. Di dalam sehari, aku cuma mengayuh lebih kurang 50 km sahaja dan mengambil masaku sendiri. Dan satu lagi cabaran saya kali ini adalah untuk merekodkan pengembaraan saya kali ini dalam bentuk filem. Saya buat semua sorang-sorang, tak ada cameraman, tak ada kru. Jadi saya kena letak kamera dekat tripod, tekan rekod, pergi dekat basikal, start kayuh, patah balik dan ambil balik kamera, check shots tu, tengok semua okey ke tak.
simpan balik kamera, tripod semua dalam beg, ikat balik semua dekat basikal. Lepas tu barulah saya boleh teruskan perjalanan. Dan benda ni memang memakan masa dan saya terasa leceh bila kena buat benda ni selalu. Bagiku, untuk membuat filem pengambaraan sebegini secara solo tanpa menggunakan kru memerlukan motivasi yang amat tinggi. Aku selalunya tidur di dalam kemahku, berseorangan. Dan di bumi Iceland ini, aku tidak ada apa-apa masalah untuk mencari tempat untuk memasang kemahku. Ramai yang selalu bertanya pada saya, tak takut ke tidur sorang-sorang dalam kemah? Tak takut ke kena kacau dengan orang ataupun binatang-binatang buas? Masa saya mula-mula mengembara di China 3 tahun lepas, mula-mula memang saya takut bila saya berkemah sorang-sorang. Selang beberapa minit, saya akan jenguk di luar kemah, tengok basikal setia ada lagi ke tak. Kadang-kadang saya terjaga tidur tengah-tengah malam pasal terdengar macam-macam bunyi. Bangun, jenguk lagi keluar kemah, tidur balik. Tapi bila dah lama-lama, saya jadi biasa tidur dalam kemah sorang-sorang. Dan setakat ni, Alhamdulillah, tak ada apa-apa yang terjadi bila saya tidur sorang-sorang. Dalam hutan, dekat kawasan gunung, padang pasir semua tu. Dan saya selalunya akan pergi ke tempat yang agak jauh daripada jalan raya, pasang kemah kat ceruk-ceruk supaya orang tak nampak. Sejak aku mula berbasikal dari lapangan terbang antarabangsa di Keflavik beberapa hari sebelumnya, aku tidak pernah melihat waktu malam di sini. Dan aku tidak dapat membezakan antara siang dan malam. Aku terpaksa membiasakan diriku untuk tidur dalam keadaan yang terang. Matahari tidak terbenam di musim panas di benua Arktik selama beberapa minggu lamanya. Video ini dirakamkan pada tepat jam 12 malam di bumi Arktik. Matahari masih kelihatan di tengah malam seperti di waktu senja. Dan fenomena ini dikenali sebagai Midnight Sun. Aku berasa berseorangan di sepanjang perjalananku setelah aku meninggalkan Bandar Reykjavik. Dan kadangkala, aku tidak melihat walau seorang pun manusia selama beberapa hari di sini. Aku cuma selalu melihat kumpulan kuda-kuda liar seperti ini. Hello, mister. Are you looking for food? Are you looking for food? I have instant noodles. Kuda-kuda ini kelihatan amat jinak dan sukakan kameraku. Orang-orang tempatan di sini memberitahu aku bahawa kuda-kuda Iceland ini amat popular di serata dunia. Dan ianya berasal dari semenanjung Skandinavia yang dibawa masuk ke pulau ini beberapa ratus tahun yang lalu.
Aku kemudiannya meneruskan perjalananku sepanjang pesisiran pantai di bahagian barat Iceland. Aku menuju ke arah utara dan melalui Borgarnes, sebuah bandar yang kecil. Jumlah penduduk di bandar ini adalah kurang dari 2,000 orang. Seperti biasa, aku cuma berkemah di sini dan makan saja apa yang ada. Kerana aku cuba hidup dengan cuma $10 sehari. Semakin lama, aku semakin hampir ke garisan Arktik di utara Iceland. Dan semakin jelas, aku dapat melihat fenomena Midnight Sun ini. Aku amat kagum melihat matahari terbenam seketika di kaki langit dan terbit semula beberapa minit selepas itu. Selalunya saya akan berhenti berbasikal dalam pukul 7 malam. Dan saya akan ambil masa lebih kurang sejam setengah untuk set up kemah, masak, makan dan sebagainya. Dan dalam pukul 8.30, 9 macam tu, saya akan tidur kejap dan bangun balik lebih kurang setengah jam sebelum tengah malam, sebelum pukul 12 malam, semata-mata kerana tiap-tiap malam saya nak tengok fenomena Midnight Sun ni. Saya memang kagum tengok pergerakan matahari tu. Dia terbenam sikit je dekat kaki langit, dekat lautan Atlantik Utara tu, dan tak sampai 5 minit lepas tu dia akan terbit balik. Dan satu pengalaman yang menarik lah, dapat tengok sunset 2-3 minit lepas tu sunrise. Dan benda ni memang saya dapat tengok dekat Arktik je, dekat tempat-tempat lain tak ada. Dan setelah 2 hari aku meluangkan masa di Borgarnes, aku meneruskan lagi perjalananku memasuki semenanjung Snæfellsnes. Kadang-kadang aku akan meluangkan masa selama lebih sejam untuk mencari tempat yang strategik untuk memasang kemahku. Aku sukakan tempat yang sunyi dan jauh dari jalan raya, supaya aku tidak diganggu dan juga dapat melihat pemandangan yang menarik. Dan yang paling penting, mudah untuk mendapatkan bekalan air, seperti di tepi sungai. Selalunya, aku terpaksa menolak basikalku dalam jarak yang agak jauh dari jalan raya untuk memasang kemahku. Aku mencari tempat yang sunyi supaya aku boleh berseorangan di waktu malam. Memang dari dulu lagi saya suka mengembara berseorangan. Saya rasa lebih senang bila saya seorang-seorang dan lebih bebas. Dan bagi saya, mengembara dengan basikal dan berseorangan memang perfect. Kerana saya bebas nak pergi ke mana-mana je yang saya nak, bila-bila je, dan berapa lama saya nak tinggal di satu-satu tempat tu. Dan mengembara dengan menggunakan basikal ni, saya tak perlu bergantung kepada public transport seperti bas, kereta api semua ni, yang bagi saya amat terhad. Jadi saya bebas untuk buat apa-apa je keputusan. Aku sanggup meninggalkan segala-galanya di tanah airku, semata-mata untuk mengejar impianku itu. Aku cuba hidup sebagai seorang nomad. Aku ingin merasa cara hidup orang-orang di zaman silam.
Aku inginkan kelainan di dalam hidupku dan mencari pengalaman sebanyak yang mungkin selagi aku masih hidup. Keadaan jalan di semenanjung Snæfellsnes di barat Iceland ini agak mencabar. Dan buat pertama kalinya, aku terpaksa menukar tiub tayar basikalku kerana aku membawa barang-barang yang berat dan melalui keadaan jalan yang kurang baik. Dan seperti biasa, aku akan berhenti ke tempat-tempat yang tertentu untuk merekodkan video pengembaraanku. Aku betul-betul mengambil masaku sendiri dan mengayuh perlahan-lahan di semenanjung Snæfellsnes. Aku sukakan pemandangan di sini yang dikelilingi gunung-gunung dan lautan Atlantik Utara, dan suasananya amat sunyi. Aku melalui kawasan gunung berapi yang tidak aktif, yang tidak boleh dilalui oleh kenderaan biasa kecuali pacuan 4 roda. Dan di sesetengah tempat di sini, aku terpaksa menolak sahaja basikalku. Aku bergerak cuma 30 km dalam sehari di sini. Aku menghabiskan masa hampir seminggu menerokai semenanjung Snæfellsnes ini sebelum aku tiba ke Stikkiholmur, sebuah pekan kecil di bahagian utara di semenanjung ini. Ia adalah sebuah pekan di tepi laut Atlantik Utara yang mempunyai jumlah penduduk yang kecil, iaitu lebih kurang 1,000 orang. Aku menghabiskan masa selama 3 hari di sini untuk berehat seketika dan menunggu feri untuk aku menyeberangi lautan Atlantik Utara untuk ke Westfjords. Aku cuma berada kurang dari 200 km dari garisan Arktik. Tetapi aku sudah dapat melihat dengan agak jelas fenomena Midnight Sun dari sini. Dan aku tidak sabar untuk melihat fenomena ini dengan lebih dekat apabila aku berada di garisan Arktik. Aku akan teruskan pengembaraanku ke utara menuju ke garisan Arktik.